Bersama dengan rakan kita dari daerah Belait, Nur Hayati Zalani. Assalamualaikum Nur Hayati. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Abdul Wali dan Hani. Selamat pagi kembali. Apa khabar Nur Hayati? Sihat pagi ini? Alhamdulillah, sihat ya? Syukur, Alhamdulillah. Tadi ni, Wali ada mengatakan mengenai dengan membuat satu perkara yang membahagiakan kita. Mungkin kita ni dapat tanyakan kepada Nur Hayati sendiri. Apa perkara yang paling membahagiakan untuk Nur Hayati? Rasanya kalau pada masa ini sebagai seorang ibu yang membahagiakan ialah anak-anak lah ya. Walaupun ada masanya naik turun ya, mood ya bila bersama dengan anak-anak, tapi di penghujung hari itu anak-anak jua yang dicari ni. Alhamdulillah ya, gembira rasanya. Dan begitulah ya suasana hidup berkeluarga ini pastinya. Kita ni ingin merasakan hidup keluarga yang bahagia, sakinah, mawaddah warahmah ya. Dan kita akan ke daerah Belait selepas ini ya untuk mengetahui bahan dari daerah Belait untuk pengisian hari ini, apa yang akan dikongsikan. Ya, silakan Nur Hayati. Baiklah. Terima kasih rakan kita Abdul Wali dan Hani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sudah bagi mengikuti lintas langsung dari daerah Belait per pagi ini. Dan seperti biasa sudah kita akan kongsikan ya satu bahan visual. Dan untuk pengetahuan bis kita, alhamdulillah pada hari ini keadaan cuaca di daerah Belait nampak cerah saja. Namun demikian pada hari Jumaat yang penuh barakah ini, kita mengharapkan dan mendoakan apa juga aktiviti dan juga urusan bis kita pada hari ini berjalan dengan lancarnya. Kalau ada, apa kata kita terus dulu ya menyaksikan bahan visual yang telah pun disediakan oleh rakan setugas kita untuk pagi ini. Sama-sama kita saksikan. Secara istilah, Islam adalah agama yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW untuk umat manusia agar dapat hidup bahagia di dunia dan di akhirat. Di negara Brunei Darussalam mengutamakan ilmu Islam dalam pelbagai aspek maupun dalam perekonomian, perniagaan, perpaduan masyarakat dan sebagainya. Kerana itulah negara Brunei Darussalam adalah sebuah negara zikir yang berlandaskan ahli sunnah wal jamaah. Pembelajaran ilmu agama Islam ini bukan saja dilakukan sewaktu masa persekolahan, malah ada juga beberapa masyarakat mengadakan dan menghadiri kelas-kelas bimbingan agama, dan salah satu daripadanya ialah kelas mempelajari Al-Quran di masjid-masjid yang kerap dilakukan pada setiap hari Jumaat. Peluang ini telah dibukakan kepada belia-belia Ketani yang ingin menghalusi bacaannya. Dan peluang itu juga dibukakan oleh Puan Hajah Faridah binti Haji Muhammad Hanifah untuk mengadakan kelas bimbingan agama kepada orang ramai. Yang mula-mulanya dulu dari inisiatif kawan-kawan, jiran-jiran yang meminta mengajar mengaji. Jadi dari sana mula-mula dalam seorang dua kelas ini mengajar seorang dua orang sajalah. Sudah lama-lama makin ramai. Alhamdulillah sekarang ini melebihi daripada 30 orang sehari ya. Ya dari Lumut yang ramainya sudah tu dari Belait. Ada dari Belait juga. Dari Belait pun alhamdulillah. Kebanyakannya warga emas. Ya, kebanyakannya warga emas. Warga emas sama orang yang dah lagi bekerja lah. Misal kalau orang bekerja tu payah mengadukan timenya tu kan, timingnya. Sebelum waktu Covid kami mengadakan 1 minggu 2 kali dan sehari dihaskan untuk belajar tajwid setiap hari Jumaat. Contoh, jadi kelas 1 waktu pagi, petang dan malam.
Masa COVID ni, hari itu masih terlampau ramai yang terlibat. Jadi kelas ini terberhentilah sekejap. Jadi lepas itu sudah yang mungkin okey sikit. Kami mengadakan dengan menggunakan time berganti. Ni time berapa seorang ni, lepas itu seorang macam itu. Jadi sampai masa ni lah, alhamdulillah. Tapi masih lagi orangnya masih ramai lah sama. Macam tu berganti saja. Kami pakai QR code, kami mesti memakai SOP lah, pakai mask apa, dan pastikan itu pakai sanitizer. Yes, of course. Kami actually banyak aktiviti, tapi just kira masuk saja. Kami pernah mengadakan kelas khatam Quran, majlis khatam Quran yang 3 kali sudah. Yang pertama tahun 2016. Yang kedua 2018 dan yang ketiga baru-baru ini 2021 di Rizkun. Kami ada kelas zikir. Sudah tu kami pernah setiap tahun kami mengadakan tadarus bagi kami sajalah murid-murid di sini di rumah ni je lah untuk especially terutama kepada warga emas yang belum lagi mau belajar, macam masih malu, saya nasihatkan datang tak belajar. Andang-andangnya tu sebelum kita ni melangkah untuk belajar, selagi itu kita ni belum masih terasa malu. Tapi bila kita ni sudah dapat datang dan berkumpul sama orang-orang yang belajar, insya-Allah kita ni akan terus belajar. Jadikan belajar Al-Quran ini sebagai kita ni punya bekalan untuk akhirat nanti, insya-Allah. Sudah tu kepada yang mualaf juga, kalau ada yang mualaf tu datang belajar, jangan malu. Dan kepada belia-belia belajar Al-Quran ini, dan kalau dapat jadi pengajar juga. Sebenarnya aku Masaria itu, ya aku masuk muslimah masjid, ia pun muslimah juga. Lepas tu ia ada lagi muslimah masjid, jadi aku dengar ia mengajar di sini di rumah. So aku datang kemari lah. Aku start belajar di sini 2018. Kalau sama cikgu yang ajak peridah ini, aku start dari Al-Quran. Sebabnya aku sudah belajar di tempat lain juga. Cuma itulah. Jadi kita di sini datang untuk menghaluskan lagi. Iya. Jadi kita pernah berapa kali khatam sudah kita? Belum. Khatamnya alhamdulillah ada sudah khatam. Ya. So di sininya ada tajwidnya. Belajar hukum-hukumnya juga. Menghalusilah yang itulah yang sebenarnya aku datang kemari kan. Alhamdulillah di sini macam lebih senang sebab ia macam detail mengajar. Sebenarnya kan kalau macam anda tahu, bertanya sebelah kawan-kawan kan satu macam sekali datang atau 4-5-6 orang. Jadi kalau anda faham, kalau anda macam anda mengerti atau anda belum lagi faham, dibagi tahu, kita ni tanya, sementara cikgu mengajar yang lain, sebenarnya seorang-seorang kan ikut geliran lah. Bagi akulah, nada perkataan malu yang kita ni belajar ni, sampai bila-bila pun. Misalnya macam dorang yang baru atau datang tah belajar. Nada apa yang dimalukan. Kalau tini malu, bila-bila pun kita ni indah tahu, indah pandai. Sebab tu kalau macam aku, belajarku sampai bila-bila selagi aku terdaya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul innama bi'ayati rabbina lamma jaa. Aktiviti keagamaan seperti kelas mengaji Al-Quran ini sudah tentu ianya sesuatu amalan yang sangat terpuji. Apatah lagi bagi seseorang guru itu yang menurunkan ilmu-ilmu Islam kepada orang yang benar-benar ingin mempelajarinya.
Dengan mengaji Al-Quran, ia dapat menjadikan suasana dan keadaan di sekitar kita menjadi lebih tenang, aman, damai dan penuh dengan keberkataan. Oleh itu, sesiapa yang mengaji akan mendapat pahala yang berlipat kali ganda dan akan diberikan kebaikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebagai seorang yang soleh. Dengan adanya kelas-kelas bimbingan ini, senanglah bagi yang macam warga emas untuk menghadirilah, mengikuti kelas-kelas jual lah yang untuk mencari orang saham akhirat. Proses pembelajaran di sini alhamdulillah lah, memang niat macam itu je untuk menghalusi lah apa-apa jual dalam pengajian baca Al-Quran ke ataupun menghalusi dalam solat tadi, kebacaan dalam solat, itulah yang ditamakan lah. Saya baru mengikuti kelas ini, bimbingan ini tahun 2020. Jadi belum lagi inilah khatam lah. Alhamdulillah, sepanjang pengajian saya belajar di sini, memanglah mula takut kan takut ada kawan apa, tapi kemana lagi tujuan untuk belajar kan. Jadi kawan-kawan itu memang orang yang dapat menolong, support lah each other lah dalam belajar Quran ni. Bukannya di sini saja, tapi kami pun macam ada kelas ni juga kan, kelas Fardu Ain. So di sana pun kami ada belajar juga lah, sama-sama support lah juga. Setiap insan haruslah diisi dengan panduan kehidupan, dan panduan ini akan mengenali setiap jalan yang kita lalui. Dan Islam telah memberikan panduan kehidupan bagi setiap manusia di muka bumi ini untuk kesenangan di dunia dan di akhirat.